Mesyuarat juga mengambil maklum dan mengenai tindakan yang telah diputuskan oleh majlis tertinggi yang melibatkan beberapa pemimpin-pemimpin UMNO daripada negeri Johor, khususnya Datuk Seri Hisyab, Datuk Seri Syamuddin Tun Hussein dan juga Datuk Maulizan Bujang. Dalam keadaan kita akur kepada keputusan parti, UMNO Johor juga turut berbincang, menzahirkan rasa sedih atas apa yang berlaku kepada kedua-dua pemimpin yang tak dapat dinafikan banyak berjasa kepada UMNO Johor khususnya. Maka kita bersetuju, UMNO Johor bersetuju supaya mereka ini wajar diberi ruang untuk merayu atas tindakan yang telah dikenakan oleh parti terhadap mereka. Jadi ini perbincangan dan keputusan yang kita semua sama-sama sepakati antara kita dalam mesyuarat tempoh hari. Maknanya kita berharap supaya mereka ni diberi ruang untuk merayu. Maknanya keputusan tu kita kena hantar kepada pucuk pimpinan lah. Dan bukan ini kali pertama UMNO pemimpin-pemimpinnya digantung atau dikenakan tindakan disiplin. Malah di Johor pun telah pun kita lalui, tetapi UMNO di situ terus melaksanakan tanggungjawab, tidak berhadapan dengan banyak soal-soal sehingga tak dapat bergerak dan sebagainya. Tetapi yang juga lebih penting ialah semua yang kena ambil tindakan tu akhirnya sebahagian besarnya balik kembali. Contoh-contohnya seperti Tan Sri Syariah sendiri pernah kena gantung, Ketua UMNO bahagian Kota Tinggi, Saudara Muzaini, Muzamil, Muzaidi Makmur pernah kena gantung, balik jadi ketua bahagian. Dan wakil rakyat. Jadi ini bukan, sebab ini politik, ini bukannya the end of the road bagi mereka. Dan kita percaya dalam UMNO ni kadang-kadang dia kata digantung 6 tahun macam Lukman Adam, tapi lepas tu boleh balik. Dia tak tak lama pun kadang-kadang kalau apa tu usaha-usaha dibuat untuk mungkin memendekkan dan sebagainya, semua boleh berlaku. Jadi soalnya kita tak boleh berputus asa dan anggap itu sebagai penamat kepada karier politik kita. Tidak. Kalau kita sayangkan pada parti dan kita ingin terus berjuang, saya percaya banyak cara boleh dibuat untuk mengembalikan kita dalam arus perdana.